그림을 힘내시면 안 되나? 이제 바로 사우나에서 몸 나왔어요. 야, 단 맨 조르디 시발. 다 주다들 게려 알아 봤던 나무. 주다민 됐네.
tolerate mali sa iyo. Isal mo na. Ika to pa yung skorya sana. Koram disi, yala patlay na. Oh, mo sa disi mo ipalbo. Six na po. Hello? Hey, my support. What the big move? What's the last half? Cricket. Hello? Ya, yeah, tuh salah siapa ya? Oh, bunduk kata aku. Masa. Oh. Kalau no, itu yari zon mana area zon itu IC dah kaya. Kita kau itu kaya zon itu apa apa. Kacau lalu bawa dalih pura pura nombor tu. Itu bom di sini. Bawa dalih pun. Hong Kong, jadi nak. Tiga tiga. Pas. Boleh ya. Yeah, keep it a good sir. I'm going to put it in the gallop now. Opening.